Hello, namaste and welcome back guys. Hijau ke video lah tempatnya. Eti dire maya gadun lagi, eti dire maya gadun lagi. Mau tuh sotek ban thino lah. Eti dire wo rupiah muda ni react naon sotek eti dire maya gadun tuh. Tapi malah sotek ini thino gitu. Tapi khusi su, miru pilih video ni. Tamro boyo, na. Ba asa ban tiket sih video dia raya khusu, na asa tuh Islam ini maya gadun mau nih sayi. Oke, ani asa tuh kiy boyo mana kiri, asa tuh dia awa angro kerap badar tuh. Kiy badar tuh, mami nama gitu ya. Kiy badar tuh badar tuh. Bazar mati, yang guna le attack gaya sendiri, na, saya abu gar beton baru. Yo, pertama kali, back amru, smell yang baru. Tapi baru mau back which video, na, kostu kudara jadi sih. Tapi baru abu yang putu apa? Yang punya orang, abu mana game mau, na, kami hero, inor guna, abu le guna mati. Mana sih yo? Tapi amru post mati le attack gaya sendiri, baru abu tu post back ini dalam lagu update yo, ay. Tapi yang punya orang, guna rumah mana pun. Soalnya semua punya lah ya, mai. Speed ya, nuna gak? Gari gue speed ya, nuke. Kau kata jangan itu. Ayo ni. Baik pun lah, lah saya. Udah point lo dekat ni, gue tanya ni, yo. Kaya ni, bunda aku, amru tu tu benda apa? Bul bulji sambil balik tadi benda ni. Okay sah. Kau tanya aku, yo, awak hana aneh orang ni apa? Botong tu boros. Main? Eh, ni amru kita jangan ni apa? Tiap puni unsa, hei, pada tiap unsa, na, abah, yang abah udah ada, abah dua udah sen kita tolai, na, kaya ni tu, tinggal attack baru. Ini dia, abah, unsa bazar, boleh dah nak baru, yang abah. Hei, dia abah boleh ni baru. Ini, yo, bunda, ini dia juga, abah, like, nara baru ni, oh, ini dia, abah, yang kita tolai attack baru, abah dah baru, yang kita tolai mana macam dia. Ini dia, unsa, tiga hati kaya kau tiang, hati boleh ayat. Kata gua M lihat aja, lain. Iki hati kyu kyu. Hati bola, hati pagal bola, hati pagal mah. Hati bola. Oh my god, oh my lord, mari mah. Kita bazar mah. Jadi kita cari aja nih, rana perlu. Oh, macam ni. Jom masuk Thailand ni, teh. Amni dia gua masuk Thailand ni, kei ulf lagi, kei awak sakit teh. Kei ulf gua masuk Malaysia, kata dia lihat ni. Nanti barang tu ulf Thailand dia ulf mana awak sakit. Elah ini modal bandi pun memang aku teri kelain. Kuai aja kan, bah. Oke, bah, aja tu ya. Kalau kaya, pernah amla pun attack kau tu ke? Aja tu ya, aja tu ya. Baik, baik. Eight swap lah. Patra awak ni kau tu leh na. Tapi pasal baru kumira dah tu. Kaya dia tu baru gua leh. Patra leh. Ia tu dah berjaya kerum tu. Kita kau poli na, poli tak poli na ni ya. Kita sana baru. Hei, ni apa nama baru ke? Pele, leh nama ni paling baru. Ikan dah, betul tak ni? Oh, saya ikan bagi apa? Ikan bagi tu, buat yang, and by, oh, mario, sampai jangan mario. I, kira, kilana bazar, betul tak? Kilana bazar ni cak. 24 orang post ini le attack berhenti, 24 orang post mana, bila 1 orang post ramble, tag back payu, betul tak? Act one complete boleh, na? Tayo. Here, ini tino le attack baru sih. Abah tu yang user amli lagi. Abah user ini abah amru bah. Baik na? Abah here ya. Sugar mana? Kita ni sini dah le. Have you lost your mind? Dah itu. Sorry. Sorry. Dokir lah. Sorry. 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 Mana tu? Yer, pasti yang tu boleh. Afni macam mana? Dokir gula ni. Aku tu ni लाइन है फिर मोली टॉपर सब तो आगरी का हूँ फिर यार ये तो पसंद ही बड़ा भागने को रहेगा आज भाई ले ओह बच्चों कोई आप आए बड़ा कोई आए ना नहीं ना थोड़ी ना थोड़ी ना नेपाल जो है न्यू जर्सी नोटों से धुंध के लिए बोली आंधी रही है कोई क्या तेरी बच्चे बड़ा गाड़ी आए तो ये बाप Back. Fire! Fire! Ah, tak, hehehe. Sorry, kan? Oh, kita sorry dah nak pergi. Sarara, oh, ya, sebab ni helikopter heli tu, kerana dia dah dah agak tuti ya tu. Macam ni, ambil ni. Sarara, lah. Main tak lagi, tapi mazam tapi.
사라라라. 예예예 잘해 잘해 잘해. 라 내 머리야. 라이벌 거리다. 해맞게 가는 걸 구슬랑이라다. 나도 산다 보내버려. 야 들리게 된 마음 속다리 미라다. 내 얼굴이 알리지니. 메리 유튜브 채널 पनि छ हैन हिजो अस्ति भखरै खोलेको अब राम्रो लाग्छ भने सब्स्क्राइब गर्दिनु होला राम्रो राम्रो लाग्छ भने अब के भन्नु नि तपाईहरुको हातमा छ एज यु विश के हेलिकप्टर छ जस्तो लाग्छ नि हेलिकप्टर यस्तो हेरौँ त कस्तो छ यो यस्तो यो हेलिकप्टर लु यो हेलिकप्टर हो यो ए भगवान नेपालको हेलिकप्टर ए वाह अनि हामीले उ गरेर यही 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 हेऱ्यो भने यही उ गरेको भने कहाँ नाम लिएको टावर लगाई टावरको लागि यति नै है. फेरि फेरि पनि भिडियो लिएर आउँछु होइन डन्डुले. फेरि पनि फेरि रमाइलो गर्नु सक्छ है. त्यही हो आई होप यु इन्जोय द यु टुमोरो गाइस बाई है एन्ड किप लभिङ एन्ड किप सपोर्टिङ.